Adik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Seperti biasa anda sedang menonton Road to Success SPM 2021 bersama saya Shamira Nazir. Dan hari ini Mira akan menemani anda selama satu jam untuk kita belajar subjek yang sangat disukai oleh ramai pelajar iaitu subjek sejarah di mana topiknya ialah tentang British yang menguasai negara kita. Hmm, menarik topik tu kan dan Amira rasa terutama sekali murid-murid tingkatan -murid 4 pasti sangat familiar dengan topik ini. Tapi sebelum kita bercerita tentang topik, guru kita hari ini juga sangat special kerana beliau bukan sahaja mengajar sejarah sebelum ni pun beliau merupakan seorang penari pernah wakil universiti daripada waktu dahulu tapi macam biasa membarakan kita masih lagi belum menang dalam usaha melawan COVID-19 ni dan negara kita pun masih berada dalam PKP 3.0 jadi suka untuk Mira ingatkan kepada anda semua yang berada di rumah untuk kekal patuh kepada SOP. Jangan keluar kalau tak ada urusan yang penting. Jangan berada di tempat yang sesak. Dan yang paling penting sekali sentiasalah menjaga hygiene ataupun kebersihan diri. Ingat, hashtag lindung diri, lindung semua. Jadi apa kata kalau kita berkenalan terlebih dahulu dengan guru kita hari ini. Jadi ayo kita saksikan profil beliau. dia Cikgu Nur Hayati. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mira. Apa khabar? Baik alhamdulillah Cikgu apa khabar sehat? Alhamdulillah sehat insyaAllah. allah Okey Cikgu. Cikgu dari SMK Mat Kilau Kuantan Pahang Cikgu? Ya saya. Orang Pahang lagi. Ya orang Pahang. Baik, dari Cikgu. Mat Kilau. Dari Mat Kilau ya sesuai dengan sajak sejarah kita. Ya betul. Uh, kita Mat berjuang. Ya betul. Ah uh, Cikgu uh, hari ini kita nak belajar untuk tingkatan 4 ya, saya. di mana topiknya ialah empat perpuluhan 4, 4. Ya, dalam tajuk 4.4 dan 4.5. Tapi ah. nantilah tunggu dulu. Ah, itu nantilah tunggu <laughs> dulu kan. Nak tanya dulu cikgu. Cikgu, untuk uh, topik kita nak belajar hari ini, dalam kelas kita satu jam ni apa yang cikgu nak fokuskan kepada murid-murid di rumah? Okey, so untuk satu minit ini ya. Ah uh, jam cikgu. Eh, uh, satu satu minit sekejap jam ah, sangat tu. <laughs> Okey, maaf. Untuk satu jam ni, okay, uh, apa yang kita nak fokus sebab dalam tajuk ni kita nak bincang pasal era peralihan kuasa British eh uh, uh, pentadbiran British. Jadi kita akan lihat macam mana daripada zaman pendudukan Jepun kemudian British datang balik untuk mentadbir negara kita. Okey, jadi di situlah selain daripada kita bincang tanah Melayu, kita akan tengok dan mengenali mm -hmm. apakah perubahan politik yang sedang berlaku di negeri Sarawak. So hari ini kita kita bincangkan di Sarawak. Wah, fokusnya di negeri Sarawak, cikgu eh? Ya, yeah, fokusnya di Sarawak. Okey, kalau macam tu, sebelum kita mulakan kelas macam biasa, cikgu, kita dah pakai perutuk muka, jadi saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan, cikgu. Maklumlah kita masih lagi belum menang kan, cikgu. Yeah. Walaupun kita berada dalam studio, kita kena patuh juga kepada SOP. Baik, cikgu. Terlalu tadi cikgu, cikgu, cikgu kata uh, topik kita hari ini lebih banyak berkisahkan uh, dalam negeri Sarawak kan, cikgu? Negeri Sarawak. Uh, topik ni juga ada ke soalan esei ataupun soalan objektif sahaja kalau dalam exam? Oh kalau exam dia semualah objektif mm -hmm. ada uh, esei pun ada. So okay. sama ada keluar daripada topik-topik yang kita akan bincangkan atau mm -hmm. tidak itu semua bukan kitalah kita tunggu waktu peperiksaan sebenar. Oh okey kalau macam tu saya nak tanya nak tahu juga uh, pandangan pelajar tentang uh, topik ni susah ke senang best ke tak jadi ayuh kita saksikan terlebih dahulu pandangan mereka. Okey. Hai, saya Zafran dari SMK Mat Kilau. Saya suka subjek sejarah kerana saya ingin mendalami tentang peperangan dan ahli politik. Mengenali keturunan kerabat diraja dan mengetahui lebih mendalam lagi tentang kewujudan manusia pada zaman dahulu. Bagi saya, subjek sejarah adalah satu tangga kejayaan untuk saya mengenali dunia ini dengan lebih meluas. Terima kasih dan good luck for batch 04 SPM. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, saya Anas. Saya suka akan subjek pendidikan sejarah ini kerana ia dapat memupuk sifat patriotisme ataupun sifat nasionalisme iaitu sifat cinta akan negara dalam diri saya dan harapan saya agar seluruh calon SPM 2021 batch 04 percaya dan Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Hafiz bin Muhammad Ramlan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Mekilau saya meminati subjek sejarah oleh kerana saya ingin mengenali asal-usul negara yang saya cintai. Dengan ini, ianya akan menambahkan lagi sifat patriotism di dalam diri saya. Selain itu, saya juga ingin mendalami tentang peperangan yang telah membawa kemerdekaan kepada negara dan diri kita sekarang. Baik, itu dia pendapat murid-murid kita. Rata-ratanya sangat suka subjek ni. Ada yang kata lepas belajar nanti ni insya-Allah mereka akan dapat lebih banyak info dan juga faham. Tapi di studio bukan hanya ada Mira sahaja, kita pun ada murid-murid cikgu sendiri. Yang tadi tu pendapat pun murid cikgu juga. Dan di Google Meet kita ada para pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Mat Kilau Kuantan Pahang. Assalamualaikum. Hai semua. Hai. Hai. Apa khabar sihat? Semua sihat? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Semua Alhamdulillah, nampak sihat. sangat ceria pakai uh, lengkap beruniform sekolah. Okey, uh, boleh tak kalau kita bye nak bye. minta Okey, boleh tak kalau kita nak minta anda perkenalkan diri masing-masing terlebih dahulu. Kita persilakan uh, murid yang pertama a uh, Adik Alin Sofia. Silakan. Assalamualaikum. Okey, jangan lupa untuk ambil mic. Tak dengar suara dia. Okey. Jangan lupa untuk Assalamualaikum dan tak... okay. salam. Salam. Nama saya Alin Safa binti Muhammad Ali. MK Mat Kilau. Okey. Terima kasih. Seterusnya kita ada ini pengawas pusat sungguh tadi. Saya dah tanya dah. Kita ada Syed Zafran. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syed Zafran Safwan dari SMK Mat Kilau. Terima kasih. seterusnya, kita ada Anas Nuruddin. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Anas Nuruddin dari Sekolah Menengah Masa Mat Kilau. Okay, terima kasih. Yang keempat, kita ada Muhammad Hafiz. Silakan. Saya Muhammad Hafiz bin Muhammad Ramlan dari Sekolah Menengah Kebangsaan, Mak Kilau. Okey, pengawas sekolah kita, cikgu. Ya. <laughs> Okey, dan uh, yang kelima, Syazwana. Assalamualaikum dan selamat salam sejahtera. Saya Nurul Muhammad Samsul Fahri, Mak Kilau. Okey, dan yang terakhir sekali, uh, Marsha Awatif. Okey. Masya. Uh, Assalamualaikum dan Assalamualaikum. salam sejahtera. Nama saya Siti Nur Masya Abdi, Medisyen Makmur daripada SMT Mat Okey, terima kasih. Dan ada antara mereka ni, cikgu, umur murid cikgu ni ada yang tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Ya, yeah, betul. Okey, boleh tak angkat tangan sekejap tingkatan 4 yang mana? Nak tengok berapa orang tingkatan 4. Oh, seorang je. <laughs> Dia je junior yang lain ape terima kasih dua orang, semua dua orang. oh dua orang okey kita berhenti kelas ketika cikgu kita kembali selepas ini anda di rumah jangan ke mana-mana hanya di Road to success SPM 2021 Dede TV KPM Dede TV KPM Baik, kembali kita di Road to Success SPM 2021. Okey, kita dah berkenalan dengan semua murid-murid kita hari ini juga, Cikgu. Jadi, saya persilakan Cikgu untuk mulakan kelas petang ini. Silakan. Okey, so selamat pagi. Eh, Selam, kira, selamat selamat sejahtera. Selamat sejahtera ya. Okey, kita akan belajar sejarah. Jadi, Cikgu rasa pelajar-pelajar Cikgu pun dah tak sabar sebenarnya nak belajar sejarah. Okey, jadi hari ini kita akan belajar sejarah. Jadi, topik yang akan kita bincangkan ialah berkaitan dengan topik sejarah tingkatan empat iaitu bab empat era peralihan kuasa British di negara kita. Okey, jadi tanpa melengah masa kita akan terus pergi pada topik pembelajaran dan cikgu harap pelajar-pelajar cikgu yang ada di luar sana dan juga yang berada di rumah telah pun bersedia dengan buku teks masing-masing. Okey, so sedikit tentang bab ini ialah apa yang kita akan belajar tentang bab empat ni ialah era peralihan kuasa British yang mana kalau sebelum ini dalam bab tiga, okay, saya suka nak relatekan dengan bab yang sebelum ini sebab dalam bab tiga kita bincangkan tentang uh, berkaitan dengan Perang Dunia. Kemudian mm. daripada Perang Dunia datangnya Jepun ke negara kita dan zaman pemerintahan Jepun di negara kita ialah tamat pada 1945. Okay, bila kita balik pada tu, kemudiannya bila British nak datang balik ke negara kita, sebelum British datang berlaku kekosongan dari segi politik tersebut, maka uh, kekosongan ini telah diambil oleh Uh, komunis lah, parti komunis Melayu dalam masa 14 hari kemudian seterusnya pentadbiran British datang okey melalui uh, pentadbiran uh, tentera eh. jadi BMA lah di sini yang kita akan bincangkan cuma kalau kita lihat dalam bab yang akan kita bincangkan pada hari ini okey bab 4 ni dia merangkumi ada tujuh subtopik yang mana okey daripada era peralihan uh, kuasa British uh, melalui pentadbiran tentera British kemudiannya pengenalan Gagasan Wawas uh, Union yang mana tahun 1946, saya suka sebut MU. Mm -hmm. Bila MU je, pelajar cikgu akan sebut, oh cikgu Manchester United ke? Tak, eh? Malaya Union 1946. Okey, dan dalam 4.3, uh, tetapi uh, tajuk ini kita tak akan bincangkan sebab dah terlalu banyak dibincangkan. Untuk hari ini, saya akan memfokus kepada 4.4 dan juga 4.5 iaitu berkaitan dengan penyerahan Sarawak uh, kepada kerajaan British. Jadi sebenarnya, mesti persoalannya... Sarawak sebelum ini ditakbir oleh siapa? -hmm. -mm. Apakah kuasa yang mentakbir? Bukan British ke yang mentakbir negara kita? So itu biasanya persoalan. Tetapi kalau kita ingatkan balik, uh, pentakbiran uh, British di tanah Melayu. Kemudian Sabah Sarawak, Sabah ditakbir oleh SBUB dan Sarawak ditakbir oleh Dynasty Brooke. Okey. Okey. So kalau kita lihat di sini, uh, ini adalah paparan yang mana dalam paparan ini juga ada dan dipaparkan dalam buku teks sejarah tingkatan 4 yang mana okey pada September 1945 yang mana pada waktu itu okey pemerintahan tentera telah dilaksanakan di negara kita okey sebab nak mengambil balik uh, maksudnya Uh, ke, uh, memulihkan kembali keadaan kekacauan yang telah pun kerosakan yang telah pun dilakukan oleh komunis di negara kita. Okey, kemudian pentadbiran ketenteraan ini juga selain di tanah Melayu, okey, a uh, BMA ini telah dilaksanakan di Sarawak dan juga di Sabah. Okey, kemudian ya, di tanah Melayu, okey, 1946, okey, era perluasan kuasa British ialah melalui pengenalan Malayan Union dan Berlaku juga pada uh, perubahan politik di Sarawak iaitu uh, kita lihat ya Sarawak dan Sabah diserahkan kepada kerajaan British Julai 1946 dan kita akan fokus pada Sarawak. Okey, jadi apakah objektif kita? Jadi pelajar-pelajar bila kita nak belajar kita ada objektif. Kita kena tahu apakah topik ini, apakah yang kita perlu capai dalam topik ini. Jadi dalam topik ini okey kita akan uh, mesti ya murid-murid di luar sana dan juga murid-murid di uh, Mat Kilau okey pastikan kita dapat ya memerihalkan okey penyerahan Sarawak oleh bro oleh bro jadi maksudnya keluarga bro serahkan kepada siapa okey menjelaskan kepentingan berwaspada okey berwaspada dalam membuat sebarang tindakan kemudian dalam 4.5 yang mana 4.5 ini menerangkan tentang reaksi jadi bila sebut reaksi bermakna reaksi ni boleh datang secara positif dan juga negatif. Okey jadi bila penyerahan Sarawak itu dah tentulah kita akan bincangkan nanti ada yang menentang dan ada yang menyokong sebagaimana Malayan Union ditentang dan juga ada kumpulan yang menyokong Malayan Union. Okey. So kita terus kepada ini adalah gambaran apa yang kita nak belajar. Okey kalau kita lihat pada September 1945 penyerahan oleh uh, Sarawak kepada kerajaan British yang mana uh, seperti yang saya sebutkan di awal tadi okey selepas perang dunia kedua tamat okey uh, bila perang dunia kedua fasa perang dunia kedua mm -hmm. okey jadi pelajar-pelajar mesti ingat perang dunia ini fasanya berlaku daripada 1939 hingga 1945 yang mana kita telah bincangkan dalam topik yang Uh, bab tiga. Okey jadi apabila perang dunia tamat, jadi di Sarawak sekarang kita bincang ialah fokusnya ialah di negeri Sarawak. Jadi tentera Australia telah mendarat di Kuching dan memperkenalkan pentadbiran ketenteraan. Okey, kenapa pentadbiran per, uh, ketenteraan ini diperkenalkan? Kalau kita lihat, okey disebabkan oleh waktu itu, okey negara kita pun telah pun mengha menghadapi ancaman komunis. Okey. Jadi pada tahun 1946 British memperkenalkan uh, British Military Administration ataupun pentadbiran tentera British di negeri Sarawak dan pada 1 Julai 1946 Vinebrook menyerahkan Sarawak. Itu ialah rentetan dan juga apa kita lihat ialah berkaitan penyerahan Sarawak oleh Vinebrook kepada kerajaan British. Okey? Jadi apakah faktor yang menyebabkan jadi faktor tu ayat inilah yang mesti murid-murid faham kan kenapa keluarga Bro ataupun kalau kita lihat Sarawak ini di bawah pemerintahan dynasty Bro yang mana Raja Putih pertama Raja Bro ya itu James Bro. Bro okay James Bro kemudian Charles Bro okay dan Charles Viner Bro jadi di sini kita lihat tadi Viner Bro ya yang menyerahkan Sarawak kepada kerajaan British. Jadi apabila dia menyerahkan Sarawak kepada British, dah tentu ada faktor. Hmm. Sebab mengapa Warner ingin menyerahkan Sarawak. Okey, jadi ada tiga faktor kalau dalam buku teks ada tiga faktor yang mesti murid-murid faham. Okey. Faktor yang pertama ialah dari segi masalah pewarisan tahta yang mana Charles Warner ini yang menggantikan Charles Broke. Okey. Jadi Charles Warner ini merupakan uh, raja putih yang ketiga. Okey. Jadi dia mentadbir, beliau ini mentadbir antara tahun 1917 hingga 1946. Jadi Weinerbrock uh, ini dia tidak ada anak lelaki dan uh, keadaan dia pada ketika itu okay, uzur dan tua, mm -hmm. okay, jadi sakit tua. Walau bagaimanapun, Weinerbrock ini dia tidak mahu menyerahkan pentadbiran Sarawak ini kepada anak saudara dia yang sepatutnya kalau ikut dari segi pewarisan, okay, jadi diserahkan kepada dia lah. macam kalau kita tengok James Brooke menyerahkan kepada Charles Brooke anak saudara mm -hmm. dia juga okey tapi di sini tidak berlaku okey Anthony Brooke yang merupakan anak Bertram okey jadi uh, yang inilah beliau tidak ingin menyerahkan kepada anak uh, saudara uh, anak saudara lah. okey so faktor ataupun sebab yang kedua mengapa berlakunya penyerahan Sarawak ini kepada kerajaan British okey ialah disebabkan oleh desakan kerajaan British itu sendiri Okey, jadi kalau kita lihat semasa zaman pemudukan Jepun, okey, um, maksudnya pada waktu itu Bertram dan Anthony ini dia telah mewujudkan kerajaan sementara. Okey, sewaktu so pemerintahan Anthony dan Bertram ini, okey, jadi kerajaan British pada waktu itu juga telah mula ataupun cuba untuk mendesak mereka untuk mendapatkan pentadbiran tetapi ditolak. Okey, jadi kalau kita lihat desakan ini, yang desakan ini juga dilakukan oleh British kepada Warner Dan kalau kita lihat akhirnya, eh, bila pejabat tanah jajahan mengutuskan surat kepada Warner Bros. Okay, jadi di situlah bermulanya dengan ada masalah dalaman yang dihadapi maka ini yang membawa kepada persetujuan Warner untuk menyerahkan Sarawak dan faktor ketiga dah tentulah disebabkan oleh masalah keuangan hmm. Okey dengan keadaan yang mana kalau kita lihat uh, Sarawak ni banyak berlaku kemusnahan seperti yang berlaku di Tanah Melayu, banyak perlu di uh, perbaiki infrastrukturnya. Jadi ini memakan kos dan hmm. ini yang tidak mampu dilakukan oleh Vinebrook menyebabkan akhirnya menyerahkan Sarawak kepada British. British. Okay. okay. Mereka semua okey? Mana ada uh, masalah so, okey. Semua okey? Ah okey okey kalau okey teruskan cikgu. Okey so kita teruskan balik. Okey kemudian kata kalau kita lihat tadi. Okey ah jadi kita dah dengar tadi. Okey jadi saya nak pastikan okey uh, adakah semua uh, apa fokus pada soal uh, pada perbincangan kita baru bincangkan faktor sahaja. Okey jadi soalan ini cikgu berikan kepada pelajar-pelajar cikgu. Jadi cikgu um, adakah cikgu uh, cikgu akan panggil Zafran. Okey ah, Zafran okay. cuba jawab Zafran. Okey, soalannya berbunyi pada 1 Julai 1946, Warner menyerahkan Sarawak kepada kerajaan British. Apakah faktor penyerahan Sarawak kepada British? Okey, faktor uh, dua pilihan jawapan. Okey, faktor pertama ialah masalah, kedua ialah desakan kerajaan British, yang ketiga ialah perebutan kuasa pemerintahan, yang keempat ialah berdasarkan perlembagaan 1941. Apa jawapannya Zafran? Ha, yang mana Silakan. satu jawapan dia? Uh, I'm near mic tu. Apa dia? Jawapan dia, Zafran? Z Zafran, dekatkan sikit mic dengan mulut. Okey, tak dengar lah pula. Okey, tak apa. Okey, bagi uh, signal jari lah. Uh -huh. A, B, okay. Uh, C tu nombor tiga kan? Pilih saya ketiga uh, kan? Boleh. Dan D. A, A, B, C, D. Yang mana satu? A, B, C, D. D, okey mana satu Zafran? Zafran. Eh, saya, saya dengar mulut dia macam oh okay. bukan C. Eh. Ah, C, okey. Ah, ah so betul C. tak jawapan Zafran? Ya uh, dua dan tiga itu desakan kerajaan British. Okey. Ha. Ah, oh. Eh, okey jawapan dia eh sebab tadi kita bincang. Okey, ingat ya. Eh, faktor ni mm -hmm. ada berapa? Dua. Eh, tiga. Tiga. Okey, Mira ada tiga faktor mm -hmm. tadi. Jadi kata kita masalah kewangan baru saja disebut tadi. Okey, desakan kerajaan British dah tentu dan yang ketiga ialah masalah pewarisan tahta. tahta. Okey. So kita pergi pada ada soalan tak? Rasanya tidaklah ya kita lihat kepada proses penyerahan Sarawak itu sendiri kepada kerajaan British. Okey, jadi bermula daripada Februari 1945. Jadi apa yang berlaku ialah okey, pada waktu ini pejabat tanah jajahan telah mengutuskan surat kepada Vinebrook Okey, untuk meminta Vinebrook ni menyatakan tentang pendirian sama ada setuju atau tak setuju dengan penyerahan Sarawak kepada kerajaan British. Okey, jadi disebabkan oleh desakan dan juga masalah-masalah yang berlaku, masalah dalaman yang dihadapi oleh Vinebrook itu, maka keputusannya ialah pada 24 Oktober 1945. Okey, telah mengambil keputusan, okey, bersetuju menyerahkan Sarawak kepada British, okay, menyerahkan Sarawak kepada British dan pada waktu itu apa yang boleh dilakukan langkah seterusnya ialah Viner Broke telah menghantar setia usaha peribadinya iaitu Gerard T. McBrien, okay, jadi untuk mendapatkan persetujuan daripada ketua tempatan. Sebab kalau kita ingatkan kembali, recall balik, sewaktu kamu belajar tentang Sarawak, eh, pentadbiran Sarawak sewaktu tingkatan tiga, Bro ini dia telah melibatkan Pemerintah pemerintah tempatan ketua ketua tempatan ini dalam pentadbiran uh, keluarga kawagubruk di Sarawak. Mm -hmm. Okey, uh, jadi uh, di sini kalau kita lihat akhirnya hasil daripada uh, persetujuan ataupun perbincangan yang dilakukan oleh Jared T McBrien ini, okey Jared telah uh, kembali ke England pulang ke England dengan dokumen yang telah pun ditandatangani oleh ketua tempatan. Jadi kalau kat sini kita lihat macam seolah-olah berlaku persetujuan. Tetapi sebenarnya apa yang kalau nanti kita akan bincangkan ialah sebenarnya langkah ataupun cara yang dilakukan oleh Jerat ini sebenarnya ha, dia melakukan desakan, hmm. okay, sogokan, ugutan. Dah tentulah ketua tempatan ini terpaksa bersetuju. Cara kotor lah cikgu. Ah, ya, yeah. maksudnya itu hmm. yang memang kita belajar ialah taktik-taktik yang dilakukan oleh British untuk mendapatkan sesuatu kawasan atau tanah jajahan. Okay. Jadi dengan dokumen yang telah ditandatangani oleh ketua tempatan itu, dokumen itu telah dibawa ke England tetapi persetujuan ini tidak dimaklumkan kepada penduduk Sarawak. Okay, jadi tanpa pengetahuan bahawa Sarawak itu akan diserahkan kepada kerajaan British. Inilah nanti akan mencetuskan kepada reaksi, reaksi hmm. penduduk yang akan kita bincangkan dalam tajuk seterusnya. Mm -hmm. Okey, kemudian kalau kita lihatlah kerajaan British. Jadi dengan dokumen tersebut langkah yang seterusnya dilakukan ialah kerajaan British dia telah mengarahkan Vynbrok ini yang mana tadi Vynbrok telah menghantar usaha sulit dia. Ya. Okey, jadi uh, Vynbrok telah liha, uh, diarahkan oleh kerajaan British supaya mendapatkan kelulusan Majlis Negeri. Okey, mm -hmm. jadi kalau kita lihat dalam sistem atau struktur pemerintahan kerajaan British, mm -hmm. okey jadi raja putih ialah pemerintah tertinggi Sarawak. Okey, kemudian raja putih ini dibantu bersama-sama ialah adanya majlis tertinggi dan majlis negeri. Okay. Dan di bawah itu barulah pentadbiran pentadbiran sehinggalah peringkat paling bawah iaitu peringkat kampung. Okey, pada peringkat okay. kampung eh paling bawah tu. Ah, paling bawah Okey. Itu kita nak tahu lepas so apa jadi. Ah, peringkat yeah. kampung tu bagi lulus ke tak kan? Ah, jadi jadi kita... kalau kita lihat di situ ah. lah kan. Ah, ha, tapi penduduklah yang penting rakyat yang betul. kita. Betul. Jadi okay. kita nak tahu macam mana reaksi rakyat pula, rakyat Sarawak. Jadi kita berhenti berehat seketika, cikgu. Yeah, kita betul. kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Hanya di Road to Success SPM 2021. Didik TV, KPM. DD TV KPM Baik, kembali kita. Kita teruskan cikgu dengan proses penyerahan Sarawak kepada British. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Mira. Jadi kita tadi dah berhenti tentang bagaimana eh maksudnya uh, Brooke telah uh, Viner Brooke ini telah pun diminta untuk mendapatkan uh, persetujuan daripada majlis tertinggi. Jadi di situlah kalau kita lihat proses seterusnya dalam paparan ini seperti dipaparkan. Okey, pada 2 Mei 1946 yang mana dua ahli parlimen British telah dihantar dan mereka telah sampai ke uh, Kuching waktu itu. Okay, untuk mendapatkan tinjauan okay, melihat tinjauan tentang persetujuan rakyat berkaitan dengan penyerahan Sarawak itu dan mm. akhirnya kalau kita lihat okay, keputusan daripada um, uh, kita kata referendum atau pengutanan suara yang dilakukan okay, didapati bahawa keputusan golongan pro penyerahan okay, telah menang pro itu maksudnya golongan yang me bersetuju mm, okay, pro uh, mm. pro jadi perkataan pro ni kena perhatikanlah Kadang-kadang digunakan anti anti ni kita tak suka maksudnya menentang dan menolak. Jadi hmm. kumpulan pro penyerahan Sarawak telah bersetuju sebagai majoriti jadi akhirnya dengan keputusan ini maka berlakulah proses dan akhirnya pada 1 Julai 1946 okey Sarawak yang sebelum itu berada sebagai status tanah na jajah bukan jajahan eh tanah ataupun negeri naungan British okey telah pun diambil alih oleh kerajaan British itu sendiri. Okey, jadi hari penyerahan Sarawak telah diisytiharkan uh, di Kuching Sarawak. Okey. So, itulah proses-prosesnya. Jadi, ini adalah dua individu yang mana disebut tadi, okey, dua ahli parlimen British yang telah datang ke uh, ke Kuching okey untuk mendapatkan pungutan suara tersebut dan uh, jadi apa yang didapati daripada laporan yang diserahkan, okey, uh, tinjauan yang diser, uh, di dilakukan oleh government dan juga kalau kita lihat Rhys William ini okey yang pertama ialah sebahagian besar pribumi Sarawak menentang okey jadi kita lihat sebahagian besar penduduk Sarawak ni so, sebenarnya menentang sebab kalau kita lihat tadi apa keputusan yang dilakukan Eviner Bro ini sebenarnya tidak pun mendapat maksudnya tidak dimaklumkan kepada rakyat okey orang Cina Sarawak waktu itu menyokong eh menyokong penyerahan Sarawak dan juga ada sebahagian juga penduduk ni dia langsung tak tahu hmm. apa yang dimaksudkan dengan penyerahan Sarawak dia tak faham maksud penyerahan Sarawak tu sendiri okey jadi di sinilah yang hasil keputusan itu yang mana telah pun dikemukakan kepada parlimen British lah. ya yeah. okey so kita akan teruskan dengan soalan yang ni ujian minda kita apakah peranan gabenor dalam penyerahan peristiwa penyerahan Sarawak okey jadi cikgu minta hafi okey sila jawab Hafiz. apa peranan gabenor Okey, Afin jangan lupa untuk ambil mic tu, dah dengar suara. <laughs> lupa pula ambil mic. Okey. Okey. Okay, uh, peranan Gaman dalam penyerahan Sarawak ialah eh okay, uh, beliau telah dihantar oleh kerajaan British ke Sarawak uh, bagi membuat tinjauan berkaitan penyerahan Sarawak. Uh, berdasarkan laporan Gaman ah uh, berkaitan dan dengan isu penyerahan Sarawak yang ke majlis negeri untuk diundi. Okey, terima kasih. Yeah. Okey, so tepatlah soalan jawapan tadi. Okey, peranan. Tapi soalan ni rujuk pada peranan. Okey, jadi apa yang dihuraikan itu adalah lebihlah, lebih lah, lagi lah. Jadi kalau kita lihat dah gamas ni, okey, seperti yang tadi lah uh, dihantar untuk mendapatkan tinjauan. Okey, kita pergi kepada reaksi. So dalam 4.4 kita dah settle. Sekarang kita lihat bagaimana reaksi masyarakat ataupun penduduk Sarawak tentang penyerahan Sarawak. Okay? Jadi bila sebut reaksi ini, of course ada yang menyokong dan ada yang menentang. menentang. Sebab reaksi ini dia akan bawa kepada pro and con. Okay? Jadi golongan-golongan yang menentang penyerahan Sarawak ini, okay, yang mana ketuanya ada pun, uh, kita lihat dan eh, gerakan ini diketuai oleh Datu Patinggi Abang Haji Abdullah. Okay? Manakala bagi golongan-golongan atau kumpulan uh, yang men, uh, menentang kepada, uh, sorry, uh, yang menyokong eh, menyokong pada penyerahan Sarawak. Okey, golongan yang menyokong ini diketuai oleh Dato Bandar Abang Haji Mustafa dan Dato Amar Abang Haji Sulaiman. Jadi kita akan akan lihatlah apa yang menyebabkan mereka ini menyokong dan juga yang menentang. Okey. Ha. Jadi siapa? Baru sebut tadi kan. So kita pergi dulu sebelum kita terangkan. Okey, kita pergi pada soalan. Okey, jadi cikgu akan minta Alin. Okey, Alin cuba jawab soalan ini. Penyerahan Sarawak telah menimbulkan pelbagai reaksi penduduk tempatan. Okey, siapakah tokoh yang memimpin penduduk tempatan? Okey, keyword dia ialah menentang penyerahan Sarawak. Okey, jadi lihat A Ia ialah Bujang Suntong. B ialah Awang Rambli, C ialah pergerakan pemuda Melayu dan Datuk Patinggi D ialah Datuk Patinggi Abang Haji Abdullah. Ya, okay, apa jawapan dia Alin? Unmute dulu Alin. Ah, unmute. Oh saya ter semak jawap ni. Eh. Ada mana cantik <laughs> okay. Terbaik, terbaik-baik. Okey Alin, silakan. Alright. D. Okey, D itu Datuk Patinggi Abang Haji Abdullah. Okey, betul tak? Yang lain-lain setuju tak dengan jawapan? Aku setuju. Okay, setuju. Baru dia sebut tadi. Okey, ya tepat sekali ya okay. ha, Ah, Tapi Bujang Suntong dan Awan Ramli ini kita ada kita lihatlah. Ini mereka ini merupakan individu-individu yang juga terlibat dalam penentangan dalam gerakan Rukun 13. Nanti kita akan bincangkan ya. Okey. So, apakah faktor yang menyebabkan penentangan ini? Okey, jadi kita lihat faktor-faktor penentangan ini. Okey, yang pertama ialah tindakan Viner tadi yang melanggar kepada Perlembagaan 1941. Yang mana dalam prinsip ke-8 dalam Perlembagaan 1941 ini, okey, yang mana pemerintahan sendiri akan diberikan kepada rakyat Sarawak. Okey. Uh, Vinerbroke ini tindakan yang dilakukan itu sebenarnya menafikan ...hak rakyat Sarawak untuk mendapatkan pemerintahan sendiri sebagaimana yang telah pun dijanjikan. Okey, kemudian faktor kedua. Viner Broke ini dianggap sebagai mengetepikan surat wasiat Charles Brooke. Okey, jadi Charles Brooke, okey, jadi kita lihat kat sini sebab pemerintahan Sarawak ialah pemerintahan raja. Mm -hmm. Okey, yang mana kalau kita lihat tadi a uh, Charles uh, Viner Broke ini tidak ingin melantik anak saudara dia tadi. Okey, uh, sebab Salah satu sebab uh, kenapa penyerahan tu ialah Vyner tadi kan masalah pewarisan tahta Jadi keputusan Vyner yang dibuat tanpa berbincang dengan raja muda Sarawak iaitu Anthony Brooke dan tuan muda Sarawak sebab apa yang dilakukan kita dah bincangkan dihantar jarak Timet Brian setiap usaha dia dan uh, apabila keputusan dibuat okey keputusan dan dokumen itu telah dihantar ke Pejabat Tanah Jajahan tanpa pengetahuan penduduk Sarawak dan even tidak ada pun langsung perbincangan dengan Raja Sarawak, Raja Muda Sarawak dan juga Tuan Muda Sarawak. Okey. Dan faktor yang ketiga. Jadi tiga, tiga faktor. Okey, jadi tiga faktor Jared T McBrien. Okey, yang mana individu yang telah dihantar oleh Viner Bro, okay, sebagai seorang setiausaha sulit dia, okay, untuk mendapatkan tanda tangan ketua-ketua tempatan, jadi dia berjaya. Jadi Uh, uh, hasil daripada yang dilakukan uh, masuk keputusan berjayanya uh, Jared ini mendapatkan persetujuan ini sebenarnya adalah disebabkan oleh pendekatan-pendekatan yang dilakukan melalui tekanan okey tekanan kepada ketua tempatan okey desak okey push okey supaya uh, menerima dan bersetuju dengan penyerahan Sarawak pujuk pujukkan dan juga sogokkan okey ini ialah uh, maksudnya faktor ketiga ialah tentang gerakan ataupun tindakan uh, tipu muslihat yang dilakukan oleh Jared, Jared. T. McBrien yang merupakan setiausaha sulit Viner Bro. Bro. Okey. Ha. Huh. Soalan lagi. <laughs> Okey, saya rasa mudah kalau uh -huh. you all semua perhatikan tadi dan dengar dengan teliti penerangan oleh cikgu. Okey, yang ini kita tadi kita dah panggil. Okey, kita panggil uh, Wana pula. Syazwana. Okey, Wana boleh jawabkan siapakah Jared T. McBrien ini? Okey. Gerard P. McBrien ialah setiap usaha peribadi Viner Bro. Okey, so ada dua soalan kat so, sini. Hmm. Siapa dan apa peranan beliau? Hmm. Ha, jadi, ha. beliau ditugaskan. Okey. Beliau ditugaskan untuk mendapatkan persetujuan daripada Ketua Tempatan Sarawak tentang penyerahan rawak. Ya, okey. Terima kasih Wanah. Okey, memang tepatlah. Wow. Okey, jadi hmm. sebab kita baru je bincang, okey, jadi kita saya pun berkali-kali mengulang bahawa siapakah Jared Timmy Ryan itu? Okey, jadi sebagai seorang setiausaha sulit dan akhirnya dia berjaya lah melaksanakan hasrat Wayne Brook tadi melalui kaedah-kaedah yang saya telah sebutkan tadi, ya. Okey. Jadi, aa, kita pergi pada teknik untuk menjawab soalan esei. Jadi, di sini saya berikan contoh soalan tentang tajuk kita tadi, soalan kita, kita perbincangan tentang faktor penentangan penduduk tempatan. Jadi, soalan jelaskan. Okey, untuk kita menjawab soalan esei yang baik, jadi kita mesti ada pertama ialah kita memahami apakah itu kata tugas. Jadi kata tugas ini, okey dia ada banyaklah mengapakah kalau di sini kalau kita lihat, okey soalan ialah jelaskan faktor. Ada berapa faktor tadi? Ada tiga. Ada tiga faktor. Okey. Jelaskan faktor. Okey, jadi uh, jawapan mestilah wajib dalam esei. Okey, hmm. penggunaan tanda wacana antara satu ayat okey sebagai kalau kita lihat dari segi tata bahasa dan mestilah kita menjawab untuk mematuhi keperluan ataupun peruntukan markah enam markah tadi. Jadi di sini kalau soalan jelaskan maka untuk menjelaskan kita mesti berikan fakta dia, fakta dan juga huraian. Okey jelaskan di situ maksudnya kita memberikan penerangan tentang sesuatu dengan sokongan supaya mudah difahami. So apa faktor? Jelaskan faktor. Okay, hmm. jadi saya nak at least faktor dan juga huraian ambil satu faktor. Okay. Jadi siapa yang nak terangkan? Okey ambil satu faktor dahulu. Faktor yang pertama. Okey jadi saya rasa yang kita tak panggil okay. Alin. Ada eh? volunteer tadi nak jawab tu saya nampak ada angkat tangan tu Anas rasanya tadi. Anas. Okey Anas. Oh, gila saya bukan ah, dia. Kata. Tak, tak. Okay. Ah, Ha, Zafran, Zafran. Ah, Zafran, sila. Zafran, on mic dulu Zafran. Okey. Okey, Zafran. Okey. Okay. Apa faktor pertama? Tak oh, tak ready. Zafran tak ready. Okey, kita minta siapa? Siapa volunteer? Ah. Girls. Girls lah. Girls, lah. Ah, girls power. Okay. Ah, Di girls power ni mesti <laughs> girls boleh. Girls power. Okay. Ada yang ready? Kalau tak ada saya oh, jawab. Right. Ada ah, yang tak ada. Nanti, terima kasih. Terbaik. Syazwana. Faktor yang pertama ialah tindakan Vanya Brooke bertentangan dengan prinsip perlembagaan 1941. Yang menyatakan bahawa permintaan sendiri harus diberikan kepada rakyat Sarawak. Mm -hmm. Seterusnya lain ber kata pihak surat wasiat Datuk okay. Bro. Ah kita stop kat situ. Ah dia membuat keputusan. Uh -huh. Okey, kita stop uh -huh. dulu kat situ. Sebab saya minta satu faktor saja, uh -huh. okey. Ah jadi kajian cemelang ni cikgu ah, bagi ya, sebab dia nak jawab semua. <laughs> Tapi saya <laughs> tadi saya kata satu faktor sahaja. Okey, okay. okay. kalau soalan enam markah kalau kita belajar kat sini memang ada tiga faktor. Hmm. Jadi maksudnya kena fakta dan huraian. Jadi kalau kita lihat tadi saya minta supaya jelaskan satu faktor. Okey, jadi di sini okey. Faktor pertama bagus eh kita mulakan dengan faktor pertama. Okey faktor pertama jadi kita boleh guna faktor penentangan penduduk tempatan terhadap penyerahan Sarawak ialah hmm. boleh jawab secara macam tu ataupun kita gunakan mulakan ayat faktor pertama. Jadi faktor pertama yang perenggan saya buat dalam perenggan pertama faktor pertama dan huraian untuk faktor pertama. Okey so kalau kita lihat di sini markah dia okey ada uh, di segi tindakan itu ialah fakta. Okey kemudian huraian dia ialah prinsip kelapan dalam perlembagaan 1941. Kemudian ada lagi huraian dalam uh, tajuk ataupun fakta ini. Jadi pada perenggan ini dah ada tiga markah. Okey, kemudian pergi pada kita boleh teruskan ayat faktor kedua pula ialah hmm. ataupun dalam uh, jawapan saya ini saya tulis seterusnya. Jadi pergi pada faktor yang kedua, okey. Mengetepikan surat wasiat Charles Brooke. Okey, jadi Membuat keputusan tanpa berbincang dengan tuan muda. Jadi dan seterusnya lah. Jadi di sini cikgu hanya menghuraikan dua daripada tiga faktor yang kita dah bincangkan. Tetapi okay. daripada jawapan ini telah pun dapat mencapai enam markah. Marka. Okey okay, cikgu saya ada satu soalan nak tanya cikgu. Soalan saya kalau kita tak tulis faktor pertama tu kita hanya buat poin sahaja boleh ke tak boleh. Tapi cikgu jangan jawab dulu okay, kita berhenti berhenti dulu cikgu. Kita kembali selepas ini jangan ke mana-mana. Bidik TV KPM Bidik TV KPM Baik, kembali kita di Road to Success SPM 2021. Ah, cikgu tadi sebelum mati break saya tanya cikgu dulu satu soalan tadi tu. Boleh ke kalau esei kita tak jawab dalam faktor pertama? Kita terus buat bullet point ataupun nombor satu? Okey, uh, jadi nama pun okey untuk okay. menjawab soalan tu terus ya. Soalan adalah dalam berbentuk esei. Mm. Jadi dah tentu point bukan esei. Jadi mesti pegang pada esei. Jawapan wajib dijawab dalam bentuk esei mempunyai ayat yang lengkap, maksudnya ada subjek dan predikat dia. So mm. uh, jadi jawapan uh, saya saya rasa sudah dapat difahami ya. Okay. Uh, tidak dibenarkan ataupun kalau boleh tidaklah sebabnya mm. nanti kalau dalam bentuk point mungkin akan ada uh, pengurangan pada markah aa, didenda ya eh? okey okey so kita teruskan kepada bentuk penentangan jadi yang menentang ni ada tujuh cara bentuk penentangan golongan yang menentang ni okey jadi kat sini kalau kita lihat aa, dalam paparan ini saya tunjukkan ialah tujuh cara yang mana saya tak mungkin akan terangkan kesemuanya sebab kita akan pergi pada Uh, topik ataupun kita bincangkan soalan. Okey, tapi kalau kita lihat cara-cara penentangan ini ialah pertama ialah dengan melakukan persidangan. Okey, kemudian dengan adanya demonstrasi yang dilakukan. Okey, meletak jawatan. Jadi siapa yang meletak jawatan ni? Maksudnya pada kaki tangan awam. Okey, di Sarawak Okey, kemudian batahan golongan wanita. Tadi kita sebut wanita power kan golongan mm -hmm. kita ni bukan saja, maksudnya wanita ni bukan saja. Okey, hanya di dapur saja tetapi peranan dalam uh, mendapatkan kemerdekaan memperjuangkan tentang uh, hak negara kita ini juga uh, wanita memainkan peranan yang sangat besar okey kemudiannya penggunaan akhbar dalam menyalurkan cerita-cerita dan juga perkara-perkara yang sedang berlaku di negara jadi uh, dan kalau kita lihat di sini okey ada tujuh tadi okey jadi saya terus pergikan kepada uh, penentangan yang mana dilakukan oleh penduduk melalui uh, tunjuk perasaan okey jadi saya pergi maksudnya langkah kedualah kalau kita lihat ada tujuh jadi soalan SPM biasanya okey biasanya 8 markah saja. Jadi 8 lah maksimum. Tapi saya tak tak kata tak boleh ada 10 markah eh. Jadi maksudnya kalau 8 markah ni mengikut uh, kalau persediaan kita tak mungkinlah kita nak menghuraikan ketujuh-tujuh membazir masa. So teknik untuk menjawab yang baik at least kita kuasai tiga faktor daripada tujuh tadi dan kita huraikan. Dan kalau ada soalan kebat di situ, maksud kita kena pastikan adanya contoh dan kita boleh membuatkan inference ataupun penegasan okey yang kita lihat okey jadi uh, ini ialah tunjuk perasaan yang telah dilakukan oleh penduduk tentang uh, maksudnya tindakan untuk penyerahan Sarawak itu tidak di, menunjukkan bahawa mereka tidak bersetuju dengan penyerahan Sarawak okey kemudian kalau kita lihat eh, uh, yang gerakan untuk meletak jawatan beramai-ramai ini ini telah memberikan kesan sebab kalau kita lihat kenapa kerajaan British mengeluarkan pekeliling nombor 9 ini, Okey sebab pada waktu itu mereka sedar bahawa antara golongan yang menentang kepada penyerahan Sarawak ini adalah golongan kakitangan kerajaan hmm. yang terdiri daripada guru, peguam, okay doktor. Jadi mereka ini maksudnya untuk mengawal gerakan daripada golongan kakitangan kerajaan ataupun uh, pekerja uh, perkhidmatan awam ini. Jadi uh, pekeliling telah diperkenalkan. Jadi kesan daripada pengenalan pekeliling No. 9 ini, maka apa yang berlaku seterusnya ialah tindakan uh, 409 orang kakitangan kerajaan Sarawak ketika itu meletakkan jawatan. Bukan sahaja kakitangan kerajaan tetapi pelajar-pelajar juga menunjukkan penentangan mereka terhadap uh, kerajaan British dengan pengenalan Pekeliling ini yang mana 56 orang pelajar Maktab Perguruan Melayu Sarawak telah menamatkan pengajian mereka sebagai tanda bantahan terhadap pengenalan Pekeliling ini. Okey. Jadi kalau kita lihat juga okey empat dah tadi saya sebut pasal wanita. Jadi wanita di sini mungkinlah kalau kita lihat di sini antara tokoh-tokoh wanita iaitu Cikgu Lili okey yang mana mereka juga bersama-sama dengan uh, a ini persatuan atau golongan uh, anti penyerahan ini mereka sama-sama dalam tunjuk perasaan dan sebagainya. Okey mereka ini sendiri sebagai contoh Cikgu Lili sendiri pergi dari rumah ke rumah, ke okay, rumah panjang. Okey untuk menyerangkan tentang uh, tindakan British ini atau tindakan Vinebrook menyerahkan Sarawak ini jadi sebagai menaikkan semangat kepada uh, penduduk tentang uh, apa uh, inilah maksudnya uh, bagaimana kan Vinebrook itu sebenarnya telah melanggar hak yang mana telah dijanjikan kepada mereka okey okay. seterusnya okey ini ialah penentangan yang menggunakan akhbar mm -hmm. uh, yang mana tadi saya sebut okey menuliskan surat-surat bantahan okey tapi saya tak nak fokus kat sini okey uh, kumpulan Rukun 13 Okey jadi cara penentangan inilah kalau kita lihat rukun 13 ini um, uh, yang mana golongan ini uh, rukun 13 adalah disertai oleh golongan-golongan um, uh, pelajar golongan-golongan uh, muda yang menyertainya jadi rukun 13 ini adalah satu pertubuhan yang ditubuhkan khusus untuk uh, yang mana mereka ini mensasarkan uh, untuk menghapuskan pegawai-pegawai British. British. Dan berdasarkan daripada rukun 13 ini, kalau kita lihat, eh, ini adalah tokoh-tokoh tadi ada soalan dan soalan berjati, ada sebut pasal Awar Ramli, uh, Bujang Suntong dan Mursyidi Sidik. Okay, jadi mereka ini ialah ahli rukun 13. Dan antara tokoh atau pem, pem, uh, pejuang lah kita kata yang terkenal dalam rukun 13 yang saya rasa mungkin pelajar tahu dan mungkin juga sebenarnya pelajar pernah lihat uh, uh, cerita tentang tokoh ini iaitu Rosli Dobi. Mm -hmm. Ya Rosli Dobi ni dia matilah eh telah dihukum mati oleh uh, British disebabkan oleh tindakan beliau uh, membunuh Duncan Stewart. Okey. Uh, jadi uh, inilah eh ini kita panggil pembunuhan Duncan Stewart ini dipanggil sebagai peristiwa sungkit berdarah. Okey jadi kalau kita lihat eh waktu um untuk uh, kemerdekaan biasanya kan cerita-cerita pasal tokoh-tokoh pemimpin golongan-golongan yang telah menentang penjajah ini, Rosli Dobi, bukanlah satu nama yang asing. Walaupun kalau kita lihat perjuangan pada waktu itu, penentangan-penentangan yang dilakukan itu tidak berjaya tetapi sebenarnya dengan penentangan ataupun usaha yang dilakukan oleh golongan anti-penyerahan ini telah menaikkan kesedaran nasionalisme dalam kalangan masyarakat di Sarawak terutamanya. Okey Dan di sini kalau kita lihat faktor. Golongan yang menyokong ni mereka menyokong ada tiga sebab kenapa mereka menyokong. Akhirnya okay, jadi mereka menyokong ini kerana uh, ingin memajukan negeri. Okey, memajukan penduduk tempatan sebab mereka rasa dengan penyerahan kepada kerajaan Sarawak ini kepada kerajaan British maka penduduk juga akan maju dalam bidang ekonomi, ekonomi dan sosial dan akhirnya memberi peluang pada penduduk untuk menyertai perkhidmatan awam. Okey, uh, tapi saya rasa okey lebih baik dalam fokus kita ialah tentang menjawab soalan esei. Jadi di sini saya sediakan satu lagi contoh soalan yang mana soalan ini ialah soalan kebat sebab dalam uh, SPM okey sekarang ni uh, kira bertuahlah pelajar-pelajar sebab ada soalan-soalan kebat yang mana mm -hmm. kebat ini pelajar boleh memberikan jawapan sama ada dalam aspek fakta ataupun uh, secara uh, yang kita kata yang logik. Okey. Okay. Cikgu, ah. cikgu. Anas Nurudin angkat tangan. Dia nak tanya soalan rasanya tahu. Nak tanya soalan ke ah. nak menjawab soalan ah, Silakan. Uh, okey, uh, cikgu, saya nak tanya tentang mengadakan persidangan tu. Dan uh -huh. uh, di manakah persidangan itu dilakukan? Oh, persidangan itulah di Sibu, di Kuching, maksudnya mm -hmm. di bandar-bandar besar. Okey, persidangan oh, tak... itu dilakukan okey melibatkan persatuan-persatuan uh, yang ada di Sarawak. Okey, ha, jadi okay. Uh, okay, untuk next? apa persidangan itu mm -hmm. tujuan dia ialah untuk memastikan bahawa mereka nak nak pada setiap satu mereka akan pergi untuk mm -hmm. membuat demonstrasi. Okay. Jadi mereka bincangkan dalam persatuan-persatuan maksudnya melalui persidangan tersebut. Baik. Okey, pasal Muhammad Hafiz pun ada nak tanya soalan juga dekat cikgu. Okey, silakan Hafiz. Hmm, ah Afi. jangan lupa unmute Ah Hafiz <laughs> dia selalu excited nak tanya soalan. Silakan apa boleh. Ah uh, okey soalan dia saya nak tanya apakah kesan bantahan golongan wanita tadi Okey kesan bantahan golongan wanita Okey jadi kalau bantahan ni maksudnya peranan menunjukkan bahawa peranan uh, untuk menentang penjajahan British ini ataupun pendudukan British dalam uh, politik di Sarawak ini mm -hmm. bukan hanya terletak pada tangan lelaki sahaja mm -hmm. tetapi wanita juga memberikan peranan mereka okey jadi maksudnya ini telah mengukuhkan menunjukkan bahawa rakyat Sarawak telah bersatu padu tanpa mengira latar belakang untuk menentang British. Okey, okay, so kita pergi pada uh, soalan inilah ya. Jadi soalan ini ialah cadangkan persiapan yang akan anda lakukan untuk mempertahankan negara kita dari sebarang bentuk penjajahan. Okey, hmm. jadi bila cadangkan, jadi ini ialah soalan fakta yang mana meminta awak memberi fakta, huraian, contoh dan juga jadi dalam kebat dia mesti ada inference sama ada mesti atau tidak itu bukanlah itu tapi kita sebagai persediaan pada calon biasakan dengan membuat penegahan uh, penegasan, okay, penegasan ha. pada okay. fakta. Okay. Siapa ada yang cuba jawab? Uh, tak apa kita ah, saya rasa jawab di sini okay. saya teruskan kepada nak, uh, uh, saya nak menekankan kepada hmm. di manakah fakta huraian dan contohnya. Okay. okay. saya telah sediakan di sini ialah contoh sahaja. Ini sekadar contoh. Sebenarnya ada banyak lagi jawapan hmm. yang boleh diterima sebab hebat. Okay? Jadi cadangkan, jadi cadangan pertama. Maksudnya dah tentulah dalam mana-mana uh, kalau kita lihat nak majukan negara ke mengukuhkan kedaulatan ke ataupun mempertahankan kedaulatan Uh, resepi yang paling penting dalam sebuah negara yang masyarakat majmuk ialah perpaduan kaum. Okay. Yang ini ialah fakta pertama. Jadi, tadi saya, kalau kita lihat dalam perenggan, saya sediakan perenggan untuk fakta satu fakta satu perenggan. Okay. Fakta iaitu, pertama di sini, fakta dia ialah mengukuhkan perpaduan kaum. Itu fakta bagaimana kita nak mengukuhkan perpaduan kaum. Jadi saya menghuraikan apakah itu kaum-kaum yang terdapat di Malaysia. Okey sebab ini soalan bukan hanya merujuk perisrawat tetapi secara umum. Okey, Malaysia yang mempunyai penduduk berbilang kaum, ada fakta, ada huraian dia. Berbilang kaum tu kaum apa? Contoh jadi dah dapat satu lagi markah, Melayu, Cina dan India. Jadi kaum-kaum ini apa lagi mengamalkan hidup yang berbeza. So dapat satu markah. Jadi bila masyarakat yang berbeza latar belakang yang berbeza okey mereka perlu mengamalkan sikap toleransi sebab kita nak pergi pada fakta tadi nak mengukuhkan perpaduan maka melalui toleransi dan juga hormat menghormati antara satu sama, sama lain. lain. Jadi perbezaannya untuk soalan yang pertama yang saya terangkan tadi dengan soalan ini kebat ialah adanya inference ataupun kita kata ayat rumusan bagi fakta yang pertama. Jadi kita gunakan kesannya impaknya hasilnya okay? okay? itulah sebenarnya juga sebagai ayat huraian juga mm -hmm. tetapi kalau dalam SPM kalau soalan itu sebagai contohnya ditanda sebagai rubrik jadi kalau tidak ada ayat inference dia akan dapat aras rendah okay. tapi sekiranya ada rubrik jadi kita mm -hmm. bersedia pelajar mesti bersedia inilah contohnya kesannya keamanan masyarakat terpelihara baik keamanan negara terjamin Ya, yeah. dan saya yakin yang di bawah pun tetap bawah menggunakan pun sama konsep sama yang sama lah. juga kan cikgu? Mm -hmm. Okey, itu dia. Terima kasih banyak-banyak cikgu atas perkongsian ilmu hari ini selama satu jam. Terima kasih kepada murid-murid di Google Meet dan juga anda di rumah yang menonton sehingga ke pojol rancangan. Ingatlah, mereka yang tidak mempelajari sejarah akan menjadi bangsa yang akan mengulangi semula kesilapan yang lalu. Kita jumpa lagi di lain waktu pula hanya di Road to Success SPM 2021. Bye! Assalamualaikum! Terima kasih semua! Bye! Bye semua! Dan salam sejahtera Saya Muhammad Ramlan bin Tonga Bapak kepada Muhammad Hafi bin Muhammad Ramlan Bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Mak Kilau Harapan saya Semoga anak saya Dapat keputusan yang cemerlang dalam Keputusan SPM Bagi tahun ini Dan mendapat uh, kejayaan cemerlang dalam aktiviti-aktiviti Yang diceburinya. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad al bin Abu Bakar, ayah kepada Nur Aliana Suhada, talima di sekolah menengah kebangsaan Makilau, Kuantan Pahang. Besarlah harapan kami agar anak-anak kami dapat mencapai kejayaan yang cemerlang pada SPM 2021 nanti. Insya-Allah juga saya sebagai pengerusi PIBG Sekolah Menengah Kebangsaan Mak Kelau besarlah harapan kami dengan harapan murid-murid di Sekolah Menengah Mak Kelau akan berjaya di masa hadapan dengan hasil usaha kerja keras guru-guru dan juga warga sekolah menengah kebangsaan Mak Sekian, terima kasih. Didik TV KPM